Kita tengok kamera tu. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya lah bagi pihak UMNO, pihak BN, Muhammad dan juga Malaysia lah, ingin menyatakanlah, bukan nak rayu sangat tapi maknanya nyatakan inilah kan peluang yang terbaik untuk kita menunjukkan yang kita ni boleh mengubah semula kemaman kita ini dengan penampilan calon yang baik daripada UMNO ni. InsyaAllah kalau tuan-tuan ni, tuan-tuan dan perempuan voters kita ni beri undi, saya rasa dia amat bertepatan dan tidak, dia bukan satu kesiapan lagi dah. Dia boleh membetulkan apa yang yang berlaku sebelum ini. This is the first step. Saya rasa kalau kita boleh beri undi pada BN, khususnya undi-undi orang undi punya tapaga dululah yang banyak beralih ke PAS tu, this is the right time. Ini masa yang terbaik untuk kita ubah semula kepada calon BN kita. Terima kasih.